FLX datang dekat AYD kali ni dengan masalah gear reverse. Mana kata masuk ke gear reverse tak berlaku pergerakan dan akan bunyi kasar di bahagian gear reverse tu. Sebab apa? Dan dalam masa yang sama, gear D pun akan jadi berat, seolah-olah kereta tu jadi lost power. Itulah punca dan kesan kalau kereta kita ada masalah dengan gearbox. Nampak tak? Kereta tak boleh masuk. Dan dalam masa yang sama, kita nak tengok keadaan gearbox ni, kita buka. Layan video dia bagi habis lah. Gearbox Proton Saga FLX yang mengalami masalah gear reverse kosong. Apa yang kita jumpa tadi, masa kita buka tu, apa nampak ni? Di bahagian clutch plate gear reverse dah botak ataupun dah habis. Dan kalau macam mana keadaan clutch plate yang elok, dia akan ada gigi lagu ni dan yang habis tu lagu ni. Nampak tak perbezaan dia? Kenapa boleh jadi lagu ni? Habit kita semasa memandu, kereta tu pasal lagi bergerak ke depan, kita dah engage ke gear reverse. Akan berlaku hakisan macam ni. Di bahagian gear reverse. Sebab tu pentingnya apa nak tukar gear reverse, pastikan kereta tu dah berhenti sepenuhnya baru masuk ke gear reverse. Kita akan buka dan cuci casing lagu ni, dan bila kita buka lagi, kita jumpa di bahagian primary. Di bahagian primary puli yang dah bercalak teruk. Nampak ni? Sebab tu pentingnya untuk overhaul kita buat betul-betul supaya kita dapat mengembalikan prestasi gearbox ni. Dalam masa yang sama, kita akan ganti sekali di bahagian DMS ataupun selector switch berserta dengan steel belt. So kalau kata hampa yang berada di area Pulau Pinang, Balik Pulau dan sekitar dengannya ada masalah yang sama lagu ni, nak cari tempat untuk overhaul dan paling penting waranti selepas pemasangan, apa betul mai cari kami di AYD atau servis Balik Pulau Pinang. Dan kalau video ni bermanfaat, tolong save video ni sebagai sumber rujukan hampa dan tolong tag pada kawan-kawan yang memerlukan. Terima kasih. Assalamualaikum.